atas semangat kerjasama bipartisan di Parlimen dan keperluan memperluas bentuk-bentuk bantuan kepada rakyat yang memerlukan. Perdana Menteri memperuntukkan RM300,000 bagi tujuan pembelian bakul makanan kepada semua ahli Parlimen tanpa mengira parti politik. Semua ahli Parlimen akan menerima peruntukan tahunan yang sama tanpa mengira parti politik. Bagi ahli Parlimen pembangkang, peruntukan untuk tahun ini akan dibuat secara pro rata mengikut jumlah bulan yang berbaki.